Perang pilihan raya Johor. Semakin panas hari ini mengalahkan perang dunia ketiga. Perang pilihan raya Johor adalah penentu kepada hidup mati. Bosku Najib, Zahid Ponorogo dan parti AMNO dalam percaturan real politik Malaysia. Berdasarkan secret information, Bosku Najib, Zahid Ponorogo dan AMNO sangat-sangat takut dengan Tan Sri Muhyiddin Yassin dan Parti Bersatu Perikatan Nasional. Bagi Bosku Najib dan AMNO, Muhyiddin dan Parti Bersatu Perikatan Nasional adalah lebih bahaya daripada Pakatan Harapan kerana Tan Sri Mudi Yassin dan Perikatan Nasional. Confirm 100% akan menghantar Bosku Najib dan Zahid Ponorogo serta kluster penyamun, penyangak, lanun toyol ke penjara Sungai Bulu dan penjara Kajang tidak lama lagi. Oleh sebab itu, Pilihan Raya Johor adalah penentu. Riwayat politik Bosku Najib dan AMNO yang semakin goyang, yang semakin takut dengan kehebatan percaturan kuasa Tan Sri Mudi Yassin dan Bersatu Perikatan Nasional dalam politik Malaysia. Pakcik Makcik Oto Arung, Datuk Nenek, anak-anak muda yang amat saya hormati sekalian. Saya sebagai rakyat Malaysia, sebagai generasi baru, sebagai penganalisis politik bebas, graduan master dalam bidang sains politik, sebagai kingmaker dalam percaturan politik Malaysia. Saya melihat ketakutan terbesar Bosku Najib yang hari-hari meratip nama Muhyiddin Yassin adalah kerana beliau sendiri tahu Tan Sri Mudi Yassin tidak akan tutup kes-kes jenayah rompakan berprofil tinggi melibatkan bosku Najib Zahid Ponorogo dan geng-geng mereka dalam Mahkamah Malaysia dan Tan Sri Mudi Yassin tetap bertegas untuk memastikan toyol lanun penyamun itu sama ada amno menang atau kalah bosku najib dan zahid penorogo pasti dan pasti akan dihantar ke dalam penjara sungai buluh tidak lama lagi berdasarkan rahsia sulit politik malaysia Perang persepsi, perang psikologi politik, perang saraf politik hari ini. Bosku Najib dan Amno bimbang jika pengundi-pengundi Melayu di Johor berpecah. Bosku Najib, Zahid Ponorogo dan Amno risau. Jika 50% pengundi Melayu menyokong Parti Bersatu, Parti PAS dan Perikatan Nasional dalam pilihan raya Johor kali ini maka tamatlah riwayat AMNO di Johor. Ketakutan terbesar Bosku Najib, Zahid Ponorogo dan AMNO adalah jika pengundi Cina terus menyokong dan mengundi parti DAP Pakatan Harapan parti pembangkang lain atau pengundi Cina menyokong perikatan nasional maka AMNO MCA dan Barisan Nasional akan terus terkubur seperti PRU 14 lalu berdasarkan rekod keputusan PRU 14 lalu. MCA Parti Komponen China dalam gabungan AMNO Barisan Nasional kalah di semua kawasan pengundi-pengundi China di Johor. Bukan itu sahaja. AMNO BN kalah secara mengejut di kawasan kubu kuat mereka sendiri tanah kelahiran AMNO di negeri Johor pada PRU 14 lalu. Maka mimpi ngeri. Bosku Najib Zahid Ponorogo dan AMNO BN mereka risau Sejarah buruk PRU 14 lalu akan berulang dalam pilihan raya Johor. Bosku Najib Zahid Ponorogo dan Amno. tidak yakin hari ini untuk mendapat kemenangan daripada pengundi China yang menjadi kingmaker dalam perang pilihan raya Johor. Oleh sebab itu, perang pilihan raya Johor ini adalah ibu segala pilihan raya sebelum saya mengisytiharkan PRU 15. Apa yang pasti? AMNO BN hanya boleh menang pilihan raya Johor ini jika Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob selaku Perdana Menteri AMNO di Putrajaya meluluskan RM10,000 duit KWSP rakyat. Bagi tahun 2022, janji-janji politik ini ditabur oleh bosku Najib, Zahid Ponorogo dan pemimpin-pemimpin AMNO. -pemimpin Tetapi ironinya, Ismail Sabri sendiri bersama kerajaannya tidak mahu meluluskan RM10000 duit KWSP itu sehingga hari ini. AMNO BN pasti boleh menang secara mengejut jika KWSP rakyat RM10000 itu diluluskan segera oleh kerajaan AMNO di Putrajaya. Parti Bersatu dan Perikatan Nasional juga akan menang besar secara mengejut jika meluluskan rm ringgit duit KWSP rakyat itu. Tan Sri Mudi Yassin baru-baru ini mendedahkan Menteri Keuangan sangat-sangat berkuasa untuk meluluskan duit KWSP rakyat sewaktu Tan Sri Muhyiddin Yassin menjadi Perdana Menteri ke-8 Malaysia. Semua duit KWSP rakyat diluluskan dan dikeluarkan atas kuasa veto seorang Perdana Menteri. Sumbangan terbesar Tan Sri Muhyiddin Yassin adalah memperkenalkan skim pengeluaran KWSP Aichitra listari dan macam-macam bantuan kerajaan di zaman Tan Sri Mudi Yassin walaupun Menteri Keuangan Tengku Zafrul ketika itu berkeras tidak mahu meluluskan KWSP akhirnya Tan Sri Mudi Yassin tetap mengeluarkan arahan kepada Tengku Zafrul untuk meluluskan duit KWSP rakyat di seluruh negara sewaktu so, Tan Sri Mudi Yassin menjadi Perdana Menteri ke Malaysia. Maka, jika Bersatu dan Perikatan Nasional memberi jaminan 100% mendesak Menteri Keuangan AMNO bernama Tengku Zafrul untuk meluluskan KWSP RM10,000 itu, Bersatu dan Perikatan Nasional boleh menang besar dalam pilihan raya Johor nanti. Apapun. Saya mengucapkan selamat maju jaya untuk pengundi-pengundi di Johor. Untuk bangsa Johor yang akan keluar mengundi dalam perang pilihan raya Johor. Johor ini adalah wilayah jiran negara Singapura. Keputusan pilihan raya Johor akan menjadi penentu kepada kedaulatan Johor dan kemajuan Johor pada hari ini dan pada masa hadapan. Apa-apapun parti politik yang diundi oleh bangsa Johor dalam pilihan raya Johor. Ketahuilah kekayaan sumber ekonomi Johor itu sangat-sangat banyak sangat-sangat kaya sehingga Johor itu antara wilayah yang maju membangun dalam negara Malaysia. Maka pilihan di tangan pengundi-pengundi Johor. Sama ada mahu mengundi AMNO Barisan Nasional atau mahu mengundi Bersatu Pas dan Perikatan Nasional atau mahu mengundi Parti Pejuang, Parti Muda, Parti Warisan, Parti Bangsa Malaysia atau mahu mengundi parti PKR, DAP dan Amanah atau nak mengundi Blok Bebas. Semua ini adalah pilihan demokrasi rakyat Johor. Saya meramalkan jika pengundi-pengundi pro pembangkang tidak keluar mengundi dalam pilihan raya Johor maka Pakatan Harapan dan parti pembangkang lain akan kalah teruk dan kena bungkus kena tapau oleh gabungan AMNO Barisan Nasional dan bersatu PAS Perikatan Nasional. Disebabkan ada tiga penjuru, empat penjuru, lima penjuru sampai tujuh penjuru dalam pilihan raya Johor. Jika undi semua bangsa berpecah dalam pilihan raya Johor tahun 2022... Maka saya kira parti PKR, DAP dan Amanah serta parti pembangkang lain dalam kedudukan yang sangat-sangat bahaya amat sukar untuk menang dan membentuk kerajaan dalam dewan undangan negeri Johor sebaliknya jika semua pengundi Melayu mengundi parti AMNO maka menteri besar Johor adalah pemimpin AMNO jika AMNO tidak cukup kerusi DUN untuk membentuk kerajaan Johor kerana pengundi Cina masih tidak mahu mengundi MCA, AMNO dan Barisan Nasional. Maka saya menjangkakan AMNO akan terpaksa membentuk kerajaan perpaduan bersama parti-parti musuhnya di Johor. Sama ada AMNO akan bergabung dengan Bersatu dan Perikatan Nasional semula atau AMNO akan bergabung dengan parti DAP Pakatan Harapan atau AMNO akan bergabung dengan parti muda dan parti pejuang atau parti warisan ataupun parti bangsa Malaysia kita akan saksikan satu jajaran politik baru dalam landscape politik Johor yang akan menjadi cerminan kepada pembentukan kerajaan perpaduan baru PRU 15 nanti. Percaya ataupun tidak, setuju ataupun tidak. Semua pendedahan maklumat sulit ini adalah valid. Siapa yang mengikuti percaturan kuasa kingmaker politik generasi baru ini bernama Jufazli Syahman. Kumpulan parti politik itu akan terus menang dan menguasai permainan dan percaturan politik yang semakin panas dalam Malaysia hari ini khususnya di negeri Johor. Kita akan melihat adakah pengundi Johor akan terus mengundi parti lanun penyamun penyangak bagi pilihan raya Johor. Kita akan menyaksikan satu spektrum politik, satu dinamik politik. Satu gambaran jelas terhadap landscape politik Malaysia terutamanya di Johor. Adakah bangsa Johor ini pro kepada parti kleptokrat penyamun lanun penyangak 1MDB? Saya jangkakan permainan politik kotor akan terus berlaku di belakang tabir. Perang Pilihan Raya Johor Peti undi untuk pilihan raya Johor itu adalah penyudah terakhir untuk menjadi penentu muktamad parti mana yang akan menang besar. Jika kerajaan AMNO berjaya bermain kotor dalam politik perang pilihan raya Johor. Saya tidak terkejut jika UMNO BN menang 2 per 3 majoriti kerusi DUN dalam perang pilihan raya Johor. Saya tidak menafikan kekuatan UMNO BN di negeri Johor. Dan saya tidak terkejut jika UMNO akan terus bermain kotor dalam dalam perang real politik ini. Apapun, sama ada UMNO BN menang 2 per 3 majoriti atau kalah secara mengejut dalam perang pilihan raya Johor. Kedudukan Ismail Sabri sebagai Perdana Menteri kesembilan Malaysia menghitung hari di Putrajaya. Tarikh mengundi untuk Perang pilihan raya Johor akan berlangsung pada 12 Mac 2022. Hari ini hujung bulan Februari 2022. Lebih kurang 13 hari sahaja lagi. Perkhidmatan Ismail Sabri sebagai Perdana Menteri ke-9 Malaysia di Putrajaya. Saya terus terang. Saya sebagai kingmaker tak perlu bertapis-tapis dalam percaturan kuasa ini kedudukan Ismail Sabri bukan sahaja nyawa-nyawa ikan. Tetapi, legasi politik Ismail Sabri akan berakhir dalam tempoh 13 hari daripada sekarang. Percaya ataupun tidak. Sama ada UMNO BN menang besar atau kalah teruk dalam pilihan raya Johor. Ismail Sabri akan didesak oleh tangan-tangan rakyat politik dalam dunia ini untuk berundur dan letak jawatan secara terhormat di hadapan yang di Pertuan Agung, di hadapan Tun Dr. Mahathir, di hadapan Tan Sri Muhyiddin Yassin, di hadapan Jufazli Syih Ahmad dan rakyat Malaysia. suka ataupun tidak Kedudukan politik Ismail Sabri sudah nazak di Putrajaya Percaturan real politik Malaysia ini ditentukan oleh kingmaker politik Malaysia generasi baru Saya tidak takut mati dalam perang percaturan real politik Malaysia demi kedaulatan negara demi perjuangan agama bangsa dan negara berdaulat ya amat saya cintai kerana Allah melebihi rasa cinta saya kepada diri sendiri saya ingin mengisytiharkan kepada seluruh dunia tolong bersedia wahai tangan-tangan raid -tangan politik untuk melantik Perdana Menteri ke-10 Malaysia dan melantik kerajaan baharu di Putrajaya dalam tempoh beberapa bulan lagi ini bermaksud semboyan perang PRU15 akan saya umumkan selepas tamatnya pilihan raya Johor Maka, selamat maju jaya kepada semua parti-parti politik yang berperang dalam perang pilihan raya Johor dan selepas ini akan berperang pada PRU 15. Saya tidak takut masuk penjara kerana bukan saya yang merompak 1MDB. Saya tidak ada jenayah mencuri dan merompak dalam negara Malaysia berdaulat ini. Saya tidak ada melakukan apa-apa jenayah dalam negara ini. Kuasa keramat suara sakti keramat rakyat ini akan terus saya gunakan untuk menyelamatkan kedaulatan negara Malaysia. yang tak lama lagi hancur kerana ketamakan. Lanun-lanun penyamun penyangak pengkhianat petualang negara. Sesiapa yang mencatur kuasa bersama saya akan terus menang dalam perang PRU-15 dan perang pilihan raya Johor nanti sesiapa yang menganggap saya sebagai ancaman dan musuh. Saya kira mana-mana pihak akan hancur dan kalah secara mengejut dalam perang pilihan raya Johor dan PRU 15 nanti. Saya tak rugi apa-apa dalam percaturan real politik dunia ini. Sebab itu, saya adalah kingmaker generasi baru dalam sistem politik dunia akhir zaman ini. Saya di sini bukan mahu meraih sokongan dan meraih kepercayaan anda semua. Saya hanya menyampaikan kebenaran yang terlalu pahit untuk didengar dan ditonton. Maka saya sebagai kingmaker saya suka melihat perang kuasa dalam perang dunia ketiga hari ini. Tetapi saya lebih suka melihat perang pilihan raya Johor dan PRU 15. Yang mana peperangan ini akan terus berpihak kepada kemenangan rakyat. Di tanah berdaulat ini. Sama ada AMNO BN menang pilihan raya Johor atau PRU 15. Ramalan politik saya tetap sama. Bosku Najib Zahid Ponorogo dan penyamun-penyamun dalam AMNO akan terperangkap dalam percaturan kuasa sendiri. Dan mereka akan check in dalam penjara Sungai Bulu. Tidak lama lagi. Sekian. Wabilahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. kepada Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob. Saya melantik kamu menjadi Perdana Menteri ke-9 Malaysia di Putrajaya. Dan kamu perlu bersedia untuk berundur dan letak jawatan secara terhormat. Di hadapan saya, 13 hari daripada sekarang. Sekian. Checkmate and game over terus hidup suara keramat rakyat yang menjadi kingmaker dalam percaturan politik Malaysia. Terima kasih.